jawab ni. 2 kali 2, 4. 2 tambah 2 pun 4. Tapi yang semalam macam mana boleh jadi 2-0 pula tu? Apapun, tahniah kepada Harimau Malaya 2-0 semalam. Terbaiklah. Dan hari ini saya belajar matematik. Itulah, 2 kali 2, 4. 2 tambah 2 pun 4. Macam mana nak jawab ni, Sal? Peninglah. Sebab apa, selain daripada sains, matematik ni pun susah juga. Apa kata kita tanya Cikgu Viral je? Sebab dia pakar matematik. Tapi sebelum tu, jom kita kenal dengan Cikgu ni dulu. Jom kita tengok clipping ni. The world is changing fast, so is education. Tapi budak zaman sekarang ni dah tak nak belajar. Betul, makin teruk. Kita ada peluang lagi ni. We need to bring new methods. It's a fourth revolution. It needs to change now. Alagas, kau bila nak cek-cek dikurus? Aku yang terasa kau cakap macam tu tau. It is not just about studying. It's about laughter, love, passion, attitude, skills, sport, music, arts. Ini cara kita. But before we can change them, we need to change it. It's not about what we, it's about how we make people know what we know. We are the new breed of educators. Are you guys ready? Yes! It's time to educate. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Anda sedang menonton Let Let Lu yang bersiaran secara live di Facebook dan juga YouTube Radio Television Malaysia RTM. Bersama kita di studio hari ini kita ada Sir Uzairi Muhammad Tai. Assalamualaikum. Hai, what's up Fendi? Apa khabar? Alhamdulillah baik. Sihat Sir eh? Sihat Alhamdulillah. Apa khabar yang penonton-penonton Facebook eh? Facebook dan juga YouTube. YouTube, okey. YouTube juga. Yes, saya. Itulah saya pening tadi. 2 tambah 2 jadi 2-0 semalam. Tadi 2 tambah 0 sebenarnya. Oh, 2 tambah 0. Ha, 2-0 tu. Peninglah matematik ni. Tak pening, okey. Okey, tajuk kita hari ni Cikgu Viral. Sir ni memang viral lah sekarang ni. Dan bau-bau ni Sir buat apa? Congak challenge. Congak challenge. Sebab apa dan... Nak terus tanya ke? Nak tanya terus. Sekejap lagi. Okay. Tapi sebelum tu, fenomena fun learning. Okay. Sekarang memang tengah meningkat naik lah. Sebab apa? Cikgu dah gunakan teknik-teknik terbaru untuk mengajar anak-anak. Betul, ataupun murid-murid. Betul. Sebab apa? Tak nak murid-murid kita bosan. Betul Cikgu? Betul. Boleh cerita sikit tak? Kenapa murid-murid mudah bosan nanya? Kalau ikutkan kaki kepala Fendi kan dulu. Kalau kita nampak daripada segi muka lah, Fendi ni nakal ni sebenarnya. Tak juga. Ya ke Fendi? Ya ke saya nakal? So, daripada segi kita tengok ni sebenarnya, ni lah dulu. Okay, I'm not sure about everyone. Saya sendiri, kalau dalam kelas dulu saya cepat bosan sikit. So, kalau dapat cikgu yang... skema. Agak skema tu, saya jadi macam, aduh cikgu yang betul. Okey. Baik-baik. Tapi sebelum tu, boleh cerita sikit latar belakang Sir. Siapakah Sir sebenarnya? Saya... pemain bola? Bukan. Sekolah dulu kot. Sekolah. Saya nama penuh lah. Muzairi Bang Mataib. Berumur tu rahsia eh. Okay, woi, cuma... bagi tahu lah. Oh, kena bagi tahu juga? Bagi tahu lah. Oh, kena bagi tahu juga? Tak apa. Okey. Itu rahsia kan eh. Okay. Background dulu belajar engineering. Okey, tapi melompat ke pendidik apa education sebabkan saya minat mengajar. Zaman-zaman belajar dulu, zaman college tu pun dah mengajar kawan-kawan sebenarnya. Tu yang pertama minat, tu yang jadi minat. Oh, ke minat ke cikgu? Bukan. Minat mengajar ataupun minat pengajar? Minat mengajar. Okey, itu dia. Macam ada pengalaman minat mengajar je? Ada juga sikit-sikit tu. Okey. Sejak bila berminat untuk menjadi pengajar ni? Okey, masa first dulu sekolah menengah, ada buat... Pernah tak kita ambil psikologi test psikologi? Ada. So masa buat tu dapat satu, kita jawab sekali dapat kejaya tau. Betul. Tepatnya. Jadi masa buat tu orang lain semua dapatlah engineer, dapatlah saintis kan. Sekolah sains, kita dapat cikgu. Kita jadi macam biar betul kan. Lari jauh. Sebab kita bayangkan kita ni sebagai kita tengok cikgu kita yang tua. Zaman saya dulu cikgu-cikgu tua. So bila saya, aku jadi macam ni ke nanti? Agak umur saja. Tak nak. So masa umur 17 tu tak nak. Tapi time tu dah mengajar kawan-kawan. Tapi ajar sekadar ajar lah. So masa umur 18 baru start mengajar kawan-kawan lagi. Umur 19 baru start mengajar darjah 3. Wow, dan umur 19 dah ajar budak darjah 3? Ya, saya. Wih, dahsyat tu. Dan tu kelas kelas ganti. Dan itulah saat paling saya menyesal sebenarnya. Kenapa? Sebab budak darjah 3 ialah budak yang paling susah kita nak ajar sebenarnya. Ramai orang ingat sebenarnya tingkatan 5 yang paling susah sebenarnya salah. Yang paling susah darjah 3.
Kenapa? Sebab dia orang punya, dia orang tak expose lagi. So bila saya ajar dia sinonim, pendek dengan rendah, dia tanya kita balik, cikgu kenapa kalau sama, kenapa nak kena buat ayat beza? Oh, dia tanya cikgu pula. Pendek kalau pendek nak jawab pendek. Saya. Kenapa pendek dengan rendah sama? Ini makan dia. Dan tu kita jadi macam, oh budak ni tak betul. Okey cikgu, tapi kenapa pilih teknik fun learning sebenarnya? Sebab banyak lagi teknik rasanya kan? Okay. Sebenarnya saya macam cara, macam-macam cara sebenarnya. Kalau siapa yang dah kenal saya dari awal, saya dah macam-macam cara saya go through. Saya pernah mengajar cara sekolah, saya pernah mengajar cara, bukan cara sekolah, cara tradisional, cara dekat apa orang-orang, macam-macam penyampaian saya sampaikan. Dan saya tengok daripada, contoh saya akan contoh cikgu sekolah, saya akan juga tengok contoh pengacara. Betul, pengacara sebab dia cara penyampaian pun itu sama. Betul. Jadi saya tengok pelawak macam dia sampaikan. Yalah, nak ambil ilmu daripada dia sikit. Contoh benda-benda kecil lah, bila dia nak sampaikan satu lawak tu, dia akan tunggu orang habis tepuk tangan baru dia orang sampaikan. Betul. Sama macam dalam kelas, kalau budak-budak tengah gelak, kita tak boleh sampaikan satu benda. Betul. Jadi apa yang saya nampak daripada baik yang daripada TV-TV saya hantar. Sebab kalau kita fikir balik zaman kita dulu, Zaman kita beza. Tak ada macam tu sebenarnya. Macam kita tak ada benda yang kita expose. Betul tak? Betul. Fendi dulu, zaman-zaman Fendi umur 10 tahun ada manjara lawak. Tak ada. Masa tu tengok tak ada cat dia. Jadi dia tak ada hiburan yang tinggi tau. Betul. So bayangkan dia nak comparekan kita dengan artis-artis lain atau pelawak-pelawak lain, kita akan tewas teruk. Okay, so baik, kena bekerjalah lah ke sana. Baik, cikgu. Banyak lagi kita nak tanya lepas ni dengan Sir. Tapi sebelum tu kita nak tengok clipping ni dulu. Dengan cerita dia orang ngorat-ngorat ni. Kita tengok. Ngorat-ngorat orang. Cikgu rasa lah pakai baju kelabu hari ni. Saya pakai apa pun esok. Cikgu nak tahu tak apa beza cikgu dengan Mac? Mac ni sebenarnya susah diselesaikan. Tapi kalau cikgu suka dilupakan. Patutlah selalu fail Mac. Cikgu, saya tak fahamlah soalan nombor dua ni. Faham? Yes. Cikgu pun tak faham kenapa cikgu asyik teringatkan awak. Suzy. Cikgu pun gatal kan dia. Sampai kita tahu mak dia. Tak. Saya gurau je. Nombor dua. Aduh, macam-macam. Anak murid mengorat cikgu, cikgu mengorat anak murid. Hai, muka macam Stephen Chow pun handsome ke? Apalah. Okey, cikgu. Macam kita tengok tadi. Sesi mengorat. Betul. Masa zaman cikgu jadi student tu, pernah mengorat cikgu tak? Jadi sekolah tu tak pernah lah. Dulu tak berani. Sekarang ada. Sebab sekolah lelaki. Sekolah lelaki. Jadi kalau kita nak mengurat tu, budak-budak lain semua kecoh kita. Tapi adalah yang kita minat tu adalah. Kita suka tengok kan. Jadi yalah, kita sekolah tak ada perempuan. Betul. Hanya yang penjadi mata ni hanyalah cikgu-cikgu. Jadi adalah, cuma tak berani lah. Tapi sekarang ni, kalau macam sekarang Sir dah jadi cikgu, seorang cikgu. Okay. Macam mana anak-anak murid? Ada tak admire kat cikgu ke? Cikgu admire kat anak murid ke? Okay, saya rasa kalau admire as a teacher, tu adalah kot.
And admire as a teacher, yang maksudnya tak adalah suka-suka yang macam nak mengurat tau. Don't just macam admire in admire yang alah admire yang macam sekadar admire. Yalah betul lah. Adalah dia cakap suka tengok apa semua, tak macam adalah suka. Tengok artis K-pop gitu. Sekadar tu je, tapi taklah macam artis K-pop. Eh tapi cikgu serius macam artis K-pop tu. Ingat masuk Fendi, tengok. Fendi yang saya mula cikgu masuk studio tadi, eh Sir ni macam K-pop ni. Tak ada makna je. Tak ada makna. Muka Melayu. Okey, okey. Tapi sekarang kita ada segmen soalan pantas. Kita nak uji ketangkasan matematik. Oh, lama. Kita dah lama dah tak kerja ni sebenarnya. Ya ke? Dah, sebab sekarang ni budak-budak tengah SPM. Jadi kita cikgu-cikgu yang tengah yang mengajar SPM tengah menganggur lah kira-kira. Okey, soalan yang pertama untuk kuis pantas kita. Okey, kalau sepandai matematik sila jawab soalan ni. Okey. 3 kali tambah sama dengan 3 kali tambah sama dengan 3 kali tambah sama dengan apa? Kenyang. Kenyang. Kenyang betul. Betul betul 3 kali tambah kenyang. Oh, betul. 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 Pantailah. Kita fikir. Eh cepat ah, baguslah. Okay, kalau 1 tambah 1 2, jawapan lain dia apa? 11. Jawapan lain ni salah. Okey, power. Jadi kita buat. Nanti sabar, budak-budak tengok-tengok nanti kita tanya. Boleh kena. Boleh kita guna pakai balik. Okey, ada brother ni dia naik bas tapi dia bawa 50 sen je. Masalahnya tambang dia nak pergi ke tempat tu 60 sen. Dia tak cukup lagi berapa. Lepas tu dia nak buat macam mana untuk cukupkan 60 sen tu? Oh, 10 sen? Dia nak buat macam mana? Dia pinjam dengan orang bas. Eh, memang tak dapat lah. Tak dapat? Okey, kalau dia ada 50 sen, okay. Dia buat muka 10 sen, tambah 50 sen. Cukup 60 sen. Mana dapat-dapat lawan matematik ni? Kita pun tak tahu ni. Banyak lagi soalan banyak kita nak tanya. Tapi sebelum tu, kita nak tengok clipping challenge ni dulu. Dengan cerita cikgu dah bulat macam tu. Alamak. Saya nak try segitiga pula. Jom kita tengok clipping ni. Macam cikgu ni. Orang suruh ajar matematik, dia pergi ajar back play. Mana dia ambil video pun tak tahu. Mana dapat, kita pun tak tahu. Memang hebat, memang hebat. Sambil back play, sambil buat circle challenge. Tapi nak tanya, dah berapa lama belajar buat bulat tu? Masa dulu ambil masa sebulan. Sebulan nak belajar buat bulat tu? Tiap hari. Wow. Dah kita nak sebenarnya nak kurangkan masa nak mengajar sebenarnya. Kalau nak ambil jangan lukis tu. Dah besar tu. Lama gitu. Pusing. Bawa siap satu kan. So kita nak pendek kat waktu belajar. Tu kita buat bulat cepat sikit. Ni sebab apa dia belajar daripada artis ke? Artis dia pergi ngang-ngang-ngang. Okey, bye-bye. Cepat betul cepat sikit lah. Kita buat cepat sikit lah. Okey, memandangkan sambil apa tu, sambil-sambil dah sebulan belajar buat circle tu, ada juga belajar buat backflip ya? Backflip tu zaman sekolah. Zaman sekolah? Ya, betul. Wow. Lepas ni boleh berlakon kung fu apa ni? Okey, kita nak tengok sikit. Lepas ni kita nak tengok macam mana sebuat circle challenge tu. Tapi sebelum tu, apa pesanan Sir dekat apa ni pelajar-pelajar yang kat sana yang lemah subjek matematik ni? Macam mana kita nak tangkaskan otak kita untuk matematik ni? Boleh cerita sikit tak? Okay. Basically, kalau saya bagi... Ini bukan untuk semua pelajar matematik lah. Siapa-siapa yang tengah belajar, yang rasa macam susah subjek tu, saya cadangkan satu je. Kalau cuba belajar cara tu tak dapat, guna cara lain. Betul. Betul. Itu betul. Sebab kan tak semua orang sama. Betul. Kadang-kadang tanya saya, apa cara terbaik untuk belajar? Saya cakap saya takkan cakap cara terbaik yang telah buat latihan. Kalau buat latihan tak jadi, cuba tanya kawan. Tanya kawan tak jadi, cuba tanya cikgu. Tanya cikgu tak jadi, cuba tengok YouTube. Betul. Itu so dia kalau tak boleh guna satu cara, guna cara lain. Dia banyak kaedah yang lain. Betul. Okey, baik. Okay. Sir, jom kita nak test tengok. Boleh. Buat circle challenge. Test saya ke test Fendi? Saya test dulu tengok. Okey. Saya test dulu macam mana. Okey, Fendi dulu. Circle challenge dia. Okey, kita tengok. Boleh. Mai.
Fendi dah berapa lama dah praktis belum Fendi? Saya tadi datang-datang saya dah praktis lah sebenarnya. Okey, kita tengok. Mari kita tengok. Kita tengok. Circle challenge eh. Okey. Gaya dia. Okey. Macam ni, saya pegang pen macam ni eh. Ah, betul, betul. Okey, satu, dua, tiga. Eh, tapi kalau sini ni masuk ni, jadi. Jadi ya. Oh, okey okey, kita tengok sekali pula. Eh, jangan padam. Eh, padam ah. Boleh kita boleh bandingkan sikit. Okey, tak apa, tak apa. Saya ada lagi sekali saya buat. Okey. Okay. Boleh eh? Okey okey, buat saya nak tengok. Lama ni tak buat ni. Ha. Jom. So, selalunya kita akan buat bulatan bulan 3. Kenapa? Kenapa? Sebab tak belajar lah tu. Sebab bulan 3? Sebab bulan 3 ialah chapter bulatan. Okay. Nampak lah zaman sekolah dia main-main eh. Sekejap. Bismillah. Wow! Cuba. Saya. Dua. Malaysia. Tengah-tengah. Okey, terima kasih banyak sebab apa sudi hadir ke Let-Let Lu. InsyaAllah ada sikit, kita jumpa lagi. Jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih banyak sebab apa sudi kongsi macam mana kaedah-kaedah untuk belajar matematik ni. InsyaAllah ada panjang umur kita jumpa lagi di episode yang datang. Jangan lupa Let-Let Lu. Boleh juga kita hantarkan cadangan yang baik di letletlu@rtm.gov.my. Lepas tu boleh juga hantarkan cadangan komen-komen di laman sosial kami. YouTube, Facebook, Instagram, IG, mana-mana pun boleh lah. InsyaAllah minggu depan kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni kena.